Selamat ngali hari serta merik tabik bahasa ngagi kita semua. Aku Debbie di Kabulai ngagi kita bawa bulletin ukas bagi Iban. Batang berita, Afing Islamic Bank berhad nyuak ke zakat sepenyampa RM250,000 ngagai tabung Baitulmal Sarawak TBS ngau Lembaga Kebajikan Anak-anak Yatim Negeri Sarawak per Yatim. Pengawal nyuak ke zakatnya dikemata ke Premier Sarawak Dato' Patigi Tan Sri Dato' Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg bak upisnya di Kaunsil Negeri Dun Petrajaya Ari 5. Zakat keterubah sudah disuak ke Presiden Ketuai Pegawai Eksekutif Kumpulan Afin Bank Berhad Dato' Wan Razli Abdullah Wan Ali ngagai TBA sepenyampau RM150,000. Udahnya zakat sepenyampau RM100,000 udah disuak ke ngagai patron per yatim Dato' Amar Juma'a ni Tun Tuan Kubujang. Belak datai yang dipertua Majlis Islam Sarawak Dato' Misnu Taha, Chairman Afin Islamic Bank Berhad, Musa Abdul Malik, Menija Besai TBS, Dato' Abang Muhammad, Sibli Abang Muhammad Naili, Ngotuai Komuniti Kumpulan Afin Bank Berhad, Johanna Abdullah. Nangkanto. Global Muslim Business Forum GMBF 2023 dekat diatur di Palan, Convention Borneo Kuching kena 28 nyentuk 30 November tu. Sapi Premier Sarawak Dato' Amawan Tengah Aliasan Mada, 7 GMBF 2023 nyadi hak penemu perintah company engam mensia mayu dikena nempak awak bak mayu bengkah perkara bakal perkara wang Islam, teknologi gadung engam pengawak petanam betupik. Through the Global Muslim Business Forum, the governments, cooperation, international organization, investors and civil society can convene to discuss, deliberate and debate these key issues. It is an avenue for this action to be taken, to be discussed, and also to get all people who are involved in all sectors to be connected, to expand their networking. The forum will provide insight as well as highlight latest trend in various sectors. The forum is also the ideal platform to connect between the Muslim world and the non-Muslim community. Ia berkomuninya bakal media GMBF 2023 di Dun Sarawak Ari 5. Kaban Kaunsil Negeri Adun Bukit Sarinya Megak Mada, forum tu dekat diguluk Menteri Besar Dato' Seri Anwar Ibrahim, Premier Sarawak Dato' Patigi Tan Sri, Dato' Abang Abdul Rahman Zohari, Tun Dato' Abang Openg ngomandal Presiden Indonesia Profesor Dato' Honoris Causa Kiai Ma'ruf Amin, maya malam gala berjadi ke GMBF 2023 kena 28 November tu. Belak datang Menteri Utility ngau Telecommunication Sarawak Dato' Julahi Narawi, Presiden KSI Strategic Institute for Asia Pacific Tan Sri Michael Yeoh ngau temuai di Pebasa Kebukai. Kelimpah harinya Tan Sri Michael Yeoh madah ke GMBF 2023 nyadi palan keengkeman ungkup Sarawak mantai ketikas pemanah ngau pemujun negeri tu lebih lagi bak bidang kuasa gaduh ngau teknologi digital. Kok ya Sarawak udah nampak penyulut bak kuasa gadung ngau teknologi digital lalu andal dekatnya di negeri tebilan di Malaysia bak pengawak ngemansa ngau mantai kedua bidangnya. So this forum provides the opportunity for investors and entrepreneurs from overseas, from Europe, from Middle East, from the USA, from China and other parts of Asia to come to Sarawak to learn about the opportunities in Sarawak and to look at possible areas where they can join venture with Sarawak businessmen to enter the Sarawak market. Ia berjaku bunyinya maya ditanya pemerintah unit komunikasi awam Sarawak UKAS udah aw media. Di Serian, Menteri Industri Pemakai Komuniti engga pemansang wilayah Sarawak Dato' Seri Dr. Steparundi Utum udah ngulu ke sebengkah pengawal perintah ngagai kilang sawit Serian Sepom Ari 4.
Ia di sempulan Sapit Menteri Industri Pemakai, Komuniti Inga Pemansang Wilayah Sarawak, Dato' Martin Ben, Inga Kaban Kaunsil Negeri Adun Bukit Semuja John Ilus. Maya tu ia diberi penerang tidak dikenatai ke menija sepom Clement Joseph berkawa atau pengawa ngasil ketikai fiber ngaguna ia. Udahnya Dato' Sri Dr. Stephen Rundi kemegak chairman Komuniti Penyerakup Nga Pengintu Tanah Sarawak, Salkra, berjalai ke pengawak perintah ngagai mayang Breeding Nga Fattening Farm, MFBF. Ngalih ngagai berita hari Awam Kaunsil Negeri Dun, Sarawak ke-19, Upis Menteri Pemansang Induk nemiat-miat Nga Pengelantang Komuniti, KPWK, Sarawak semampai cakah besar Nga Upis Pelilih di Selampur Sarawak dikena ngemuntang ke perkara berkawal status engkau pengawal berkawal minta dokumen sementara individu tanpa kewarganegaraan di Sarawak District. Menteri ya Dato' Sri Fatimah Abdullah Mada sabtu dikena ngemuntang ke atur pengawal peminta engkau nyidik penerang berkawal District. Kok ya apa indai ngau penyaga tau bertanya ngagai upis pelilih bandur sida berkawal status peminta D6 tau keterus ngagai sekretari D6 sebab upis menteri. Hence, there is no requirements to establish an office in Bintulu to administer the application of D6. Ia berjaku munyinya Maya Nimbal tanya Adun Tanjung Batu, Johnny Pang Leong Ming, Ari Lima. Dato' Sri Fatimah Magamada, Upis Menteri, ia sudah menerima 38 peminta D6 hari Bintulu Kenyari 1 November 2022. Berita Nang Kanto, hari Aum Kaunsil Negeri Dun Sarawak ke-19. Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh, pengawak berumah dengan perintah lokal Sarawak, Dato' Michael Tiang Minti, madah ke penyerakup rakyat pupu bangsa dengan jalai pengarap di negeri itu patut terus dijaga. Kok ia pupu bangsa di Sarawak belak patut berbahasa ke pengerami ke diintu pangan diri. Especially in Sarawak, a multicultural, multiracial society, we always honor, we always respect and we always even celebrate together with other religions during their religious festival, even in other cultural festival. Ia berjaya kemudiannya ba'au media di Komplek Dun Sarawak, hari lima. Dato' Michael Megak Madah, rakyat Sarawak nerima semua pupu bangsa dengan jalan pengarap tiknya dikelai di negeri itu. Agi nampung berita dari Awam Kaunsil Negeri Dun Sarawak ke-19. Adun Telian, Royston Valentine, madah ke projek rumah rakyat serata PPRT bak genturung baru pegaya patut disungkak kagi. Kok ia rumah PPRT kedigagak dia tu agi batikas nak ngemuas kati. Adalah penting untuk mengubah spesifikasi rumah berkenaan dari segi meningkatkan kos pembinaan dan upgrade jenis bahan binaan yang digunakan sesuai dengan kawasan penempatan yang mungkin berada di pedalaman dan ada sebahagiannya penempatan ini berada di pesisiran pantai. Ia mengenai kepkaranya maya berjurai ke rang undang-undang perbekalan 2024-2023 Are 5. Kelimpah harinya ia merambu rumah PPRT Jemahila oleh digagak dengan konsep komoden lagi ngambil ke oleh tan lama serta likun. Narang isu kesebaka, ia belak merambu ngagai perintah mutar ke penanggul orang berempur rumah PPRT ke udah midam. Royston Mega minta ngagai perintah ngagai mayu hagi rumah oleh diempu di telian dikena nyawab sidak kekurang berpenatai pemisik ngempur rumah. Di Padawan, gerempung urang dagang bidayu Pendrison PUBP dekat ngasil ke majalah dagang temuai Borneo High Destination kena 6 Disember tu. Sapit Menteri Pengangkut Sarawak, Dato' Dr. Jirib Susil Mada, majalahnya dikena mantai ke produk ekodagang, temuai serta pengelai adat ngemain asal di Padawan. Koya Dun Mambon terbilang ngepemanah rampak menua serta main asal ngelai rakyat di Padawan. Ia berjaya kemunyinya ba'au mengatur pengawal ngasil ke majalah Borneo Heights Destination Padawan Ari 4. Adun Mambongnya Megak Madah, pengawal jadi ke majalahnya dekat diperjadi ke Iempu di Kuching. Ia madah majalahnya dekat disuakkan ngagai agensi dagang temuai serta agensi perintah kebekaul dikena mantai ke produk dagang temuai di Padawan lebih lagi di Dun Mambong. Nak kata dulu Buletin Uka Siban ngalih hari top gulai ngau aku Dewi. Berita kesili lagi tahu daripada dengan semua laman media Ukas yang kau buat portal ukas.sarawak.gov.my ngau Ukas channel di YouTube.
Ke penghujung buletin UKAS, Kitai sama mendap Vision Premier 2030 Eco-Friendly Transport. UKAS hashtag saluran informasi rakyat. Visi Premier 2030 Eco-Friendly Transport. Pengangkutan lestari merujuk kepada pelepasan karbon rendah dan sifar, cekap tenaga, medium pengangkutan yang berpatutan termasuk kenderaan bahan api elektrik dan alternatif selain bahan api domestik. Transit aliran automasi ART dijangkakan menjadi sistem transit awam pertama di dunia menggunakan bahan api berkuasa sel yang akan bergerak di atas laluan khas. ART menjadi pusat projek sistem pengangkutan bandar Kuching KUTS yang bermula dengan fasa 1 meliputi jarak 70 km di 3 laluan, laluan biru, laluan merah dan laluan hijau di Greater Kuching. Perkhidmatan bas hidrogen dan elektrik. Bas hidrogen diperkenalkan pada 2019 manakala bas elektrik pada 2021 di dalam sistem pengangkutan awam bandar di Kuching. Bas-bas hidrogen dan elektrik ini juga alternatif hijau untuk para penumpang yang mempunyai kesedaran alam sekitar di samping memberi kemudahan kepada para penumpang harian. Stesen pengecasan kenderaan elektrik bakal dipasang di seluruh Sarawak bagi mengurangkan pelepasan karbon dan menggalakkan lebih ramai rakyat Sarawak untuk memiliki kenderaan elektrik. Setakat Ogos 2022, terdapat 20 stesen pengecasan awam di Kuching. Dengan kepimpinan Premier yang berwawasan, Sarawak akan menjadi peneraju di peringkat nasional, malah ke peringkat global di dalam pelaksanaan pengangkutan mesra alam. Visi Premier Sarawak Maju 2030.